Baiklah, menjelang pembentangan bajet 2016, Prasarana Malaysia Berhad berharap kerajaan akan terus memberi tumpuan kepada pembangunan pengangkutan awam selaras Pelan Induk Pengangkutan Awam Darat Malaysia. Presiden dan Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan Dato' Azmi Abdul Aziz berkata prasarana sebagai pengendali utama sistem pengangkutan awam di Malaysia memainkan peranan penting dalam menyempurnakan semua agenda kerajaan dalam pembangunan pengangkutan awam. Kita selama ini memberi banyak tumpuan kepada pembangunan pengangkutan awam dan wishlist kita ialah pihak kerajaan akan terus memberikan tumpuan dan juga fokus dalam penyediaan bajet yang mencukupi supaya pembangunan pengangkutan awam dapat diteruskan supaya ianya selaras dengan aspek-aspek yang telah pun terangkum dalam master plan Pelan Induk Pengangkutan Awam Darat Malaysia yang diterajui oleh SPAD. Tambah Azmi, peruntukan yang diberikan kepada sektor pengangkutan awam juga akan memberi peluang kepada pembangunan infrastruktur sedia ada. Ia secara langsung akan membantu kerajaan mencapai sasaran penggunaan pengangkutan awam sebanyak 40% menjelang 2030. Mengulas Pelan Induk Pengangkutan Awam Darat Malaysia, Azmi berkata ia akan dilakukan secara berperingkat dan mensasarkan peningkatan 25% tahun ini.